Selawat kita ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, hari ni ada sebiji Y15 Y Suki. Kita tunjuk perut dia dulu. 1 2. Dah kenapa? 2 perut. Y15 daripada Osman Kitty Machine. Ramai orang tanya dia, kita lama tak buat video. So aku tak tahulah kenapa semenjak dulu menjak ni kan, dia macam malu-malu depan kamera. Semenjak dah ada makwa. Oh, ada makwa. Semenjak dah dekat-dekat nak kahwin ni kan, dia malu-malu depan kamera. Kalau tak, dia lah yang paling puaka yang mulut. So, spek 66 jack 4.5. Password is you. Exhaust red Leo. I think standard. So, is you tune boss. Tengah call order tu minta password. Jadi, jom kita tengok macam mana power ni. Sebab sebelum ni pernah dyno, cuma dia ada masalah dekat crank tu. Crank dia ada kacau sikit, dia ditukar balik. So jom kita tengok macam mana perkembangan. Okay, stay tuned. Yeah yeah. MD JPB. It's only right baby. Yeah. Why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubb, that's a fact yo. And if you think I'm running, you can run it back yo. Go on, run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Shorty drop it for a real one, yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag, yeah. Now movie star money making everybody act out, hey. I don't lie to these women, if I want them then I tell them, yeah. Don't get fly for these women, I was born with these propellers, yeah. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas, hey. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little
Okey, alhamdulillah selesai sudah tugas kita. Tune. Kita dino kita pakai mask. Alright. So motor ni compression agak tinggi juga. Dengar bunyi knocking-knocking cekrik-cekrik dalam. Jadi ada bunyi tikus kan? Cicit-cicit dia bunyi. So okay. Spek ini masih lama lagi. Dia buka tukar crank baru je. Barang masih barang lama. So horsepower yang terhasil adalah sebanyak 36.80 horsepower, top 19.15 foot pound. So tengok graf dia naik. Baiklah kan. So mantap. Tok ni 19 nak pergi mana? Entah. Hari ni hujan eh? Ya, ada hujan dah. Oh, gerimis. Gerimis mengundang sudah di luar sana. Kita bawa keluar dulu. Dia ada lagi 2 biji motor kan? Tak. Sebiji kau letak. Ada. Dia hantar balik ni. Lepas tu dia ambil lagi sebiji. 2 biji lagi motor. Lagi 2. So kita closing terus kat sini je video. So kan? Senang cerita kan? Jadi apa-apa hal? Lepas sikit kan. Jadi kita nak sambung untuk motor yang seterusnya pula, untuk Osman Kitty Machine. So nantikan video dia pada hari yang akan datang pula. 2 hari kemudian. Hari ni video ni Lusa. Okay, baru video yang next motor. Alright. So terima kasih pada semua yang masih support Harian Fanny Comeback dan juga Defy Dino Lab. Jadi kalau nak hantar motor, contact Osman Kitty Machine, ada kat situ nombor. Jadi jangan lupa follow TikTok channel Harian Fanny Comeback kat situ juga. Search je, insyaAllah ada video yang baik-baik dan menarik-menarik dekat situ. So short videos lah kalau nak tengok TikTok kan. So nak contact Defy Dino Lab, nombor kat sebelah situ, call dia. Isnin hingga Sabtu, kecuali cuti umum. Nombor tu adalah nombor office, bukan nombor personal saya. Right, nak PM ke Facebook Defy Dino Lab, ada kat situ juga. Search je, jangan cari saya kat sana sebab itu bukan Facebook personal saya. Alright, so sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak masih support Hanif Hanif Comeback dan juga Defy Dino Lab. Lagi sekali saya doakan anda semoga murah rezeki, dikurniakan kesihatan yang berpanjangan dan dipermudahkan urusan dunia dan di akhirat kelak nanti, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Jadi sehingga kita berjumpa lagi, assalamualaikum. Kita nak sambung next video.